Jadi okay, so kita orang sekarang baru sampai Interlaken dan kita orang dapat upgrade bilik. Okay, ni lah hotel kita orang yang nampak cantik lah. Ada balcony tu. So now pagi lagi. Taklah bagi sangat, ada tengah hari dah lapar. Makan bawah tadi betul-betul ada dua restoran halal. Macam lah makan. Sekarang kita sedia brunch lah, okay? Dan kedai ni Maharaja ni, dia betul-betul depan hotel kita. Standard rate dekat Interlaken ni agak tinggi. Jadi korang take note lah benda tu, okay? Bandar Interlaken, salah satu bandar yang tercantik dekat Switzerland ni. Dan kat sini juga, selain daripada sini yang mind-blowing buat kata orang, ada banyak sangat aktiviti-aktiviti ekstrim, antaranya paragliding. Apa benda? Sejujurnya bukan skydiving tapi yang aktiviti tu. Ada banyak, ada skydiving pun ada. Ada canyoning, ada rope swing, ada bungee jump. Macam-macam aktiviti. So, buat kata orang putih, senang cerita, when you come to Interlaken, there's a lot of extreme adventure that you can do here. Interlaken ni adalah macam small town antara dua tasik, iaitu Tasik Brands dan juga Tasik Tun. Sekarang ni, ini adalah Tasik Brands. Usap! So, kita orang tengah mendaki seberang ke kapur yang the other side. Cantik view dia. Kat sini memang Switzerland, tapi tiba-tiba sampai India dah. India Village. Sis beli jam limited edition Interlaken ni. Apa? Morning! Day 2 in Interlaken. Nak pergi naik ke Jungfrau George, top of Europe. Ada Interlaken, nak ke Jungfrau George tu kena naik train. 2 jam juga kita punya journey nanti. Jom. Untuk naik ke Jungfrau George, dia ada 2 laluan. Satu ikut Grindelwald, satu ikut Lauterbrunnen. Orang kat sini, dia akan suggest kita naik road A, kita turun road B. Sebab view dia dua-dua lain dan dua-dua awesome. Check it out, jom. Okay, so sekarang kita dah perjalanan ke Jungfrau George. Dan ini first train, nanti kita akan ada interchange, tukar jam dan lain view dulu lah. Okay, so kalau nak ke Jungfrau George, kita kena naik dua train. First dari Interlaken, lepas tu bila Grindelwald, kita naik, kita tukar train untuk ke Jungfrau George. Tapi view sini memang
Awesome. Finally dah sampai dekat Chupau George punya station, which is final stop. Chupau George ni juga dikenali sebagai top of Europe sebenarnya. So kalau nak tahu top tak top, jom kita tengok view kat luar. Sekarang ni masih kat dalam, orang kata tunnel dia. Jom kita tengok apa ada kat dalam ni selain daripada dia punya viewpoint. Sekarang kita dah masuk kat dalam building kita Chupau George tu. Actually dia ada few attraction dia selain daripada Chupau. Penting nak pergi mana the Ice Palace. Where's the Ice Palace? Mana Ice Palace? Jom. So this is it. Nanti jadi kita kena redah. Tengok sama sini. Oh, kita baru je melepasi tahap kesejukan -4.7 tadi kat viewpoint tadi dengan kelajuan angin 45 km per sejam. So kita dah sampai. Memang Ice Palace sebab bawa ais tepi kiri kanan atas semua ais. Sejuk gila. Kanlah viewpoint ni. Careful lah Richie. So basically ni jalan lah. Tak tahu lah jalan apa. So kita kena tunduk. Tapi dia tak payah tunduk pun. Hello. Dia nak main salji kat sini. Layan Mr. Aspen. Uish. You, dia nak jalan kot. Sekarang pukul berapa? Dah nak cakap, ialah cakap. Sekarang pukul 6.21, dah macam malam kan. So kita orang baru turun dari Chupau George. Dan tadi kami naik melalui jalan Grindelwald. So turun ikut Lauterbrunnen. Inilah station Lauterbrunnen, which is kita akan tukar train untuk balik ke Interlaken dan makan. Okay, so basically kita dah habis trip ke Chupau George. Dan untuk Chupau George tu, jalanan dia pergi 2 jam, balik 2 jam. So sure kalau korang nak pergi, tips je pergi awal pagi. Okay, dan secondnya sebelum pergi, check weather. Dah dah check weather tu, check juga last train. Jangan jadi macam kita orang. Kita orang tak tahu last train pukul 4. So pukul 4 dah last train, kena balik. Additional tips dia adalah akan ada satu pit stop dekat Klein Schdick. So better sebelum korang naik sampai ke puncak tu, korang nak habiskan masa bergambar, bervideo ke apa, better korang buat masa pergi, okay? Sebab dia akan ada few pit stop lagi yang lain-lain. Cuma dekat situ je dia akan bagi time untuk kita OTD ke apa ke. Sebab kat tempat lain tak boleh stop.
Yang penting apa-apa pun, Jung Frau George mantap. Terbaik. Ya, hari last kami kat Interlaken dan sebelum check out hotel, sebelum naik train pergi burn, kita nak pergi Hadekum. Kalau korang nak tahu, Hadekum ni adalah stop of Interlaken. So kalau datang Interlaken, korang tak naik, Hadekum tu kira tak achieve lah. So kalau datang Interlaken ni ada dua, top of Interlaken is Hadekum, top of Europe, Chung Frau George. So dua benda tu wajib. Kebetulan hari ni hari Ahad, ada pula market dia macam cute-cute, cemil-cemil, tak panjang, tak pendek, tapi semua ada. Pernah tengok comelnya. Sama muka jahat. Nama dia Hute Market. Kalau datang sini setiap hari Ahad kat Interlaken, korang boleh datang tengok show siapa yang best. Okay, so kita orang sampai Hadekum. View memang house. InsyaAllah cantik. Basically, kita memang atas awan. So, kalau korang boleh tengok, macam dia ada lautan awan. Check it out. So kita dah sampai Bern, dah check in dekat Airbnb dan sekarang ada orang lah nak cari kasut, so kita cari Foot Locker. Tak boleh lah, semua close lah. Ada orang lapar nak cari makan. Sekarang kita kat tengah-tengah bandar Bern. FYI, kat Bern susah nak cari makanan halal. Be prepared. So inilah Airbnb kami. Rumah kami atas sekali, tingkat 8. View dia awesome. Boleh nampak burn lah actually. Alright, satu benda yang korang boleh tahu kat Bern ni, kalau korang datang hari Ahad, janganlah. Dia mati. Which is, bukan kata mall, kedai makan, kedai co-op, minimart, semua tutup. Dan korang akan find that difficulties untuk cari makan dan sebagainya. Dan FYI juga, kalau nak comparekan Bern dengan Interlaken yang mana kecil tu, Bern ni lagi susah nak cari makanan halal. Morning, so kita orang siap untuk piknik. Breakfast. Kat tepi tasik ni. Hai. Sungai. View dia cantik gila weh. Walaupun sungai dia air tak biru macam Interlaken, tapi air dia clear gila. Carut sikit, sorry. Betul clear. Sekejap lagi kita orang tunjuk. Makan dulu. Bismillah. So air dia punya clear. Ada orang berenang ambil dalam sungai. Yes, itu adalah orang yang berenang dekat sungai yang jernih ni. So basically ni Bern Clock Tower. Dekat Bern ni ada banyak attraction dan mostly attraction dia, kalau korang datang naik train, dia memang keliling kawasan bandar tu saja attraction dia mostly. Tapi ada juga attraction yang luar-luar. Cumanya dekat sini pun dah banyak sebenarnya dekat bandar ni. So, kalau korang datang Bern ni, jangan terkejut. Berlambak gila fountain eh. Sebab Bern pun bandar yang terkenal dengan fountain-fountain dia. Baik tu tak boleh minum tau. Kita
kita dah nampak satu best thing about Barron Park ni ataupun taman beruang kat Dubai ni, masuk dia free, ada bear besar kat bawah tu. Boleh mandi, nak mandi. Tapi sejuk. Okay, sebenarnya kita orang dalam perjalanan ke hujung, penghujung Airy River. Tak tahu lah apa ada tapi macam cantik tau. Cari juga naik train untuk ke Eiffel Tower. Ambil masa dalam 35 minit jugalah daripada yang main train station yang kita turun tadi. Kita dah sampai ke Eiffel Tower. Kita orang pergi singgah Paris pun sebab nak tengok Eiffel Tower je. Okay, so target kita dekat Paris iaitu Eiffel Tower dah pun tercapai. Jadi sekarang kita terus ke Amsterdam. Eurotrip jumpa Nina dengan Ana kat Paris. Abang. Paris kita cuma stop je kejap. Tengok Eiffel Tower. Eiffel Tower. Dan sekarang on the way. Tadi on the way, tengah tunggu bus untuk pergi Amsterdam. #betabalana.